5 sebab kenapa Petronas adalah minyak pelincir terbaik untuk kereta anda. Saya Izam dari Autohaus KL. Sebab pertama semestinya kerana Petronas adalah produk kebanggaan nasional kita. Produk Malaysia. Produk ini telah dibangunkan oleh anak tempatan kita dan kini kualitinya diakui di serata dunia. Kedua, minyak Petronas Sintium telah dibangunkan dengan tim F1 Mercedes. Dah 5 kali berturut-turut juara dunia. Teknologi Cooltech di dalam minyak Sintium akan memberikan kesejukan kepada enjin dalam apa jua keadaan. Dengan ini, kereta akan sentiasa berfungsi dalam keadaan optimum dan semestinya lebih power. Ketiga, Petronas Sintium ini mencapai taraf API SN Plus dengan iktirafan dan sertifikat dari pengeluar dunia. Jadi jika anda pengguna kereta Continental seperti BMW, Volkswagen, Audi atau Mercedes atau juga kereta Jepun dan kereta tempatan, minyak ini tepat sekali dengan spesifikasi enjin kereta anda. Keempat, Petronas mempunyai research dan R&D di serata dunia. Yang terbaru di TYRE Itali dengan kepakaran dari seluruh dunia untuk menghasilkan minyak enjin ini. Yang terakhir, pakai je Petronas Sintium, anda boleh terus rasa efek dia. Untuk mendapatkan minyak original dan servis dari pakar, kunjungi Autohaus KL atau layari kami di Facebook Autohaus KL.